Pendedahan naib Presiden PKR, Rafizi Ramli mengenai identiti bekas pemimpin PAS didakwa menerima dana One Malaysia Development Berhad, 1MDB, boleh dianggap sebagai serangan secara terbuka PKR terhadap PAS. Penganalisis politik Dr. Muhammad Azizuddin Muhammad Sani berkata, ia boleh dikatakan satu usaha untuk memutuskan hubungan di antara kedua-dua parti itu menjelang pilihan raya umum akan datang. Awal hari ini, Rafizi mendedahkan bekas pemimpin PAS yang didakwa menerima dana 1MDB sebagai Datuk Dr. Nasharuddin Mat Isa dalam sidang media di Ibu Pejabat Invok Malaysia di sini. Beliau turut mendakwa maklumat itu diperoleh daripada seorang bekas pegawai paling kanan SPRM yang katanya mempunyai maklumat sahih dan terperinci mengenai aliran dana 1MDB ke akaun milik Perdana Menteri dan seterusnya ke akaun pemimpin lain termasuk Nasharuddin. Ketika ditanya sama ada ia usaha untuk sengaja mengeruhkan hubungan PKR dengan PAS, Dr. Muhammad Azizuddin menjawab. Memanglah, tidak takkan dibuat tindakan begitu sebab kita tengok PAS sekarang ni dah berbeza dan juga tidak mahu bersama dalam Pakatan Harapan dan juga oleh kerana itu saya rasa itulah tindakan yang awal lah nampak menunjukkan bahawa pihak yang akan datang ni mungkin tidak akan ada kerjasama lah terlepas dengan PKR. Apabila PKR secara terbuka dah mula menyerang lah sebelum ni mungkin secara bata tabir atau sebagainya. Tapi ini dah makin terbuka lah. Malah bagi Azizuddin, Rafizi perlu bersedia untuk menerima segala kesan atau tindakan undang-undang yang bakal diambil PAS kiranya tidak terdapat bukti yang kukuh dalam pendedahan itu. PAS ada hak lah untuk saman ke buat tindakan undang-undang lah, tak ada Rafizi. Jadi itu hakikat lah kalau tuduhan dilepas kepada pihak-pihak tertentu, jadi pihak tertentu boleh buat reaksi lah, menafikan dan juga buat tindakan undang-undang lah, kiranya perlu lah. Sementara itu, bagi seorang lagi penganalisis politik, Profesor Madya Dr. Ahmad Martada Mohamed berpendapat, Rafizi seharusnya lebih berhati-hati ketika mengeluarkan sebarang tuduhan kerana telah menimbulkan suasana yang tidak menyenangkan bukan sahaja dalam kalangan parti politik, malah juga kepada masyarakat. Kita lihat kecenderungan Rafizi, beliau seringkali membuat sesuatu tuduhan yang umum dan selepas tuduhan itu dibuat, seolah beliau membiarkan masyarakat untuk berbincang mengenainya tanpa mengemukakan bukti-bukti yang sahih dan nyata yang boleh membuktikan kepada masyarakat bahawa tuduhan itu mempunyai asas.